Salam hormat dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Setiu Dawi, untuk perkembangan Semasa 5, 11 Ogos, tvsarawak.com. Seorang penjawat awam dipercayai rana aktiviti pengedaran dadah antara yang ditangkap dalam dua operasi berasingan oleh bahagian siasatan jenayah narkotik ibu pejabat polis daerah IPD Serian baru-baru ini. Ketua Polis Daerah Serian DSP Aswandi Anis berkata, penahanan suspek ekoran daripada hasil maklumat daripada 5 lelaki berusia 18 hingga 35 tahun yang turut ditangkap sebelum ini setelah mereka didapati positif dadah jenis syabu. Jelas beliau, suspek bekerja sebagai penjawat awam dan pihak polis berjaya merampas 2 paket plastik Lutsina berisi bahan disyaki dadah syabu. Beliau berkata demikian pada sidang media di Serian. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Dato' Sri Rohani Abdul Karim berkata Jabatan Kebajikan Masyarakat bersedia untuk memberi perlindungan kepada remaja yang menjadi mangsa jenayah seksual bapa kandungnya sementara kes itu diselesaikan. Beliau berkata pihaknya akan memberikan kerjasama kepada pihak berkuasa terlibat berhubung kes itu. Menurut beliau, sekiranya tiada keluarga yang paling rapat atau mereka juga rasa tidak mampu untuk melindungi kanak-kanak itu, pihak JKM akan mengambil kanak-kanak itu untuk diberi perlindungan sementara. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri majlis minum petang semena ulang tahun ke-48 Majalah Wanita di Ibu Negara. Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, MDEC, mahu menjadikan Malaysia sebagai hub kreatif serantau yang dapat membangunkan bakat dan industri untuk memenuhi keperluan serantau dan global. Ketua Pegawai Eksekutifnya, Dato' Yasmin Mahmud berkata, tahun lepas sektor kreatif dan teknologi negara menunjukkan pengukuhan dan kekuatan dalam nilai pengeluaran serta ekonomi. Tambah beliau, industri kreatif Malaysia sudah matang kerana ia mempunyai pemain globalnya sendiri seperti Les Confectionery Berhad menerusi Upin dan Ipin yang dikenali di seluruh dunia sehingga ia menjadi duta UNICEF Malaysia. Beliau menambah, semua pemain industri kreatif dan animasi di Malaysia patut tahu bahawa kerajaan menerusi MDEC amat menyokong mereka dan mahu memastikan mereka pergi lebih jauh bukan hanya dari segi kreativiti tetapi juga meneroka bidang perniagaan. Sekian itu sahaja untuk Semasa 5 hari ini. Saya Setiu Dawi. Terima kasih kerana bersama kami tvsarawak.com. Anytime, anywhere.